Hello guys, selamat datang ke DirectDMedia. Okey, ni saya akan unbox satu model terbaru daripada Lenovo, iaitu Lenovo Legion Phone Duel. So jom unbox. Buka je kotak ni, korang dah dengar lah sound dia tu. Okey, buka je kotak ni, korang akan nampak Lenovo Legion Phone Duel dan ini adalah warna Vengeance Red. Korang nampak warna dia sangat gaming lah. Kemudian kat bawah ni ada satu kotak hitam yang dalamnya terdapat dia punya documentation, dia punya hard case, dia punya SIM pin ejector dan juga ada 3.5mm audio jack to Type-C adapter. Kemudian ada apa lagi? Ada USB Type-C to Type-C cable. Bukan satu tapi dua guys. Barulah cas lebih laju kan. Okay, last but not least ada 65W power adapter. Memang confirm laju lah. Itu saja yang ada dalam Lenovo Legion Phone Duel ni. Dan kalau korang nak tahu, phone ni akan masuk ke dalam Malaysia tidak lama lagi. Dan korang boleh start pre-order dekat mana-mana cawangan DirectD yang berdekatan. Ataupun lebih mudah, korang layari je www.directd.com.my. Itu saja daripada saya. See you in the next video. Adios.